dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya, hos anda Wani Keri. Baiklah semua seperti biasa, kita nak ingatkanlah untuk sentiasa menjaga SOP bagaimana caranya? Dengan sentiasa cuci tangan, kalau nak keluar kena sentiasa pakai pelitup muka dan ingat kalau kita berjumpa orang ramai kena sentiasa jaga jarak, okey? Yang paling penting, kita jaga kita. Baiklah pelajar semua yang sedang menyaksikan kan road to success ini macam semalam kita dah belajar subjek pendidikan Islam uh, at maths kertas 1 bersama Wani dan juga Afiq Syazwan tapi hari ini Wani akan bersama dengan cikgu at maths kertas 2 pula untuk mengajarkan lebih mendalam tentang subjek ini Kerana apa? kertas at maths 2 ini kita tahu lebih kepada bahagian subjektif macam semalam okeylah mungkin senang lagi tapi untuk hari ini hmm, mungkin ada teknik yang lebih penting untuk anda ketahui kalau nak tahu apa kata kita berkenalan dulu dengan cikgu kita tapi jom kita saksikan dulu profil guru jemputan kita Itu dia hidup biar berjasa. Assalamualaikum Cikgu Rohani. Waalaikumsalam ya, Wani. Jumpa lagi kita. Ya, jumpa lagi kita Cikgu. Okey Cikgu, Cikgu semangat sihat hari ini. Semangat. Okey, malam. semalam. Budak, budak kat sana yang boring sebab semalam Cikgu dah ada. Eh, tak adalah Cikgu. Mereka takkan boring kalau mereka dapat Cikgu yang sangat best macam Cikgu Rohani. Okey, baiklah hari ini kita akan belajar tentang Admat kertas 2 ya Cikgu. Ya, ya. Jadi sebelum tu boleh tak Cikgu mungkin beri apa orang kata um, pengenalan ke kertas dua ini lebihnya kepada apa, Cikgu? Okey, terima kasih Wani. Mm -hmm. Okey, so uh, untuk kertas dua, um, nanti Cikgu akan tunjuk juga dekat slide. Mm -hmm. tapi semua tahu dia ada tiga section kita ada section A section B section C mm -hmm. dia lebih kepada ada pemilihan soalan. Mm -hmm. Okey so secara mendalam nanti kita akan pergi ke slide. Boleh yeah. tapi sebelum kita mulalah cikgu Wan nak tanya kertas yeah. dua ni betul ke susah daripada kertas satu, cikgu? Okey kalau uh, sebenarnya kalau ada pengalaman pelajar dia mereka sebenarnya lebih um, skor di paper 2 sebenarnya. Oh, di kertas 2 okay. mereka lebih skor. Sebab Aha. paper 2 ini kalau anak-anak um, anak -anak dekat luar sana uh -huh. uh, pastinya tahu. Okey, um, kertas 2 ni dia ada section A memang jawab semua yeah. uh, dan section B pun ada memang ada pilihan, section uh -huh. C pun ada pilihan tapi uh, ada di section C ada soalan yang memang itu dah tajuk yang keluar aha ha, jadi pelajar kalau uh, study topik tu dah pastinya dia macam macam soalan dah bukan nak kata soalan bocor mm -hmm. memang dah topik dah tahu Oh, Okey. Ah. Ikut pada analisis setiap tahun ya, kita dah boleh itu agak memang. dah soalan apa yang akan keluar. Ya, da, itu memang dah ditetapkan. Ah, ha, section C itu empat topik memang dah ditetapkan. Okay. Ada index number, ada solution of triangle, mm -hmm. ada uh, gerakan pada garis lurus, ada pengaturcaraan linear. Okay. Jadi kalau wani ambil, wani fokus dua topik pun dah boleh. Ah, ha, dia macam okay. tu lah. Ah, ha, baik Tapi baik. biasanya pelajar akan study lebihlah. Ya, hmm. mesti kena ya. bersedia. Orang kata sediakan payung sebelum Hujan. Ya. Baiklah cikgu, itu merupakan pandangan cikgu kita tentang AdMaps Kertas 2. Katanya mudah untuk skor tapi kita nak dengar juga pendapat pelajar tentang subjek ini. Jom kita dengarkan. Adakah paper AdMaps Kertas 2 sisal atau senang? For me, dia agak mudah untuk dapat sebab mudah untuk dapat kamar For me, saya mulakan pada bahagian C dulu sebab kalau mulakan pekan daripada bahagian A, bahagian A mengambil masa yang lama untuk buat. Jadi, so, saya mulakan pada bahagian C dulu. Bahagian C, topi-topi dia adalah mudah, agak mudah and mudah untuk dapat kamar-kamar and jimat kamar Pada pendapat saya, matematik tambahan memangnya subjek yang sangat susah. Walau bagaimanapun, tidak mustahil untuk kita mendapat skor A dalam subjek tersebut. Bagi saya, matematik tambahan kertas satu lebih susah daripada matematik tambahan kertas dua. Hal ini kerana matematik tambahan kertas dua mempunyai soalan pilihan. Kita boleh pilih untuk jawab soalan apa yang kita nak. Okay, pada pendapat saya, Matematik Tambah kita 2 ini berada pada arah sederhana mengikut persediaan pelajar. Sekarang, kita kena kuasai asas dan apabila kita menguasai asas, maka kita dapat mengelola soalan KBAT. Dan soalan-soalan itu kena baca betul-betul sebab soal banyak soalan tricky. Berikan kawan, kawan, kita sama sama mencuba untuk dapatkan Matematik Tambahan A-plus untuk perasaan SPM 2020 ini. itulah dia majoriti pilihan pelajar mengatakan bahawa kertas admit 2 ini sangat mudah untuk diskor berbanding dengan kertas 1. Jadi betul lah kata cikgu. Ya, cikgu suka uh -huh. tadi sebenarnya uh, pendapat pelajar. Bermaksud ya. pelajar ni dia memang dah bersedia dah. Betul. Dan dia bercakap tu Cikgu berada kat sini Cikgu. Hmm. Oh je. Betul. Ah, Saya dengar pun itu memang sangat. antara cara-cara pelajar cemerlang berkata-kata ya Cikgu. Ya, Mereka ah, sudah bersedia, bersedia untuk menghadapi peperiksaan yang akan datang ini. Baiklah, kalau nak tahu lebih lanjut tentang Addmax kertas 2 ini bersama dengan Cikgu Rohani, apa kata Cikgu kita berehat dulu seketika okay, untuk Cikgu boleh, bersedia boleh, dan okay. untuk pelajar semua bersedia di rumah sana untuk ambil segala buku catatan untuk oh, catat bagus, segala nota yang yeah, akan diberikan. Mesti, mesti. Jom kita lihat dulu dalam Road to Success SPM 2020. Okay. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipokloride atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala paip, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alat-alat yang perlu disediakan termasuklah mop, baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. To Success SPM 2020 Bersama saya Wani Keri Dan juga Cikgu Rohani yes, Okey sebelum kita mulakan Cikgu kita nak okay. ingatkan kepada pelajar Di luar sana untuk sentiasa Jaga SOP bagaimana Dengan sentiasa cuci tangan Pakai pelitup muka bila keluar dan yang Paling penting jaga jarak sekurang-kurangnya Satu meter. Baiklah Cikgu mm. Hari ini kita bukan saja Berdua di okay. studio ini yeah. dan pelajar Di luar sana kami nak bagi tahu lah hari ini Kita ada segmen pilihan sekolah hari ini dan sekolah yang terpilih hari ini adalah sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Kita akan bersama dengan pelajar-pelajar dari sekolah Sultan Alam Shah. Assalamualaikum. Hai. Hello. Assalamualaikum. Okey, ha Halo, ini dia nampak segak bergaya anak murid Cikgu Hari. Kita. Oh, Cikgu bersemangat nak mengajar ni. Okey, mungkin Cikgu boleh perkenalkan mereka hari okay. ini. Okey, you on nampak Cikgu tak? Nampak. Okey tak apa kita kenal Okey tak apa. Okey paling kat kanan sana nama pun ada, ada Remy Ini Memang pelajar saya, kelas yang mengajar. Mm -hmm. Okey Zahin walaupun uh, macam saya katalah walaupun kita tak mengajar tapi yeah. uh, semua tu adalah anak-anak murid kita. Yeah, Sebab bila jadual anja latih tubi semua kita mengajar semua. Okey okay, kita ada Zahin, kita ada Syakif, Shaqif. semua handsome hari ini Ada dengar kita ada ni Hariz. Okey dan kita ada Aiman. Okey, So Smart. And Alhamdulillah okay. So harap-harap Dekat luar sana pun Bersemangat untuk belajar Aha, Semangat untuk belajar Bila kita nampak Pelajar-pelajar dari sekolah Sultan Alam Syah pun Segak bergaya hari ini ya. Okey Jadi tanpa buang masa Mari kita mulakan Kalau cikgu dah bersedia okay, dah, Dipersilakan dah. Okay. cikgu Okey So boys uh, Okey Assalamualaikum Okey Sama ada di uh, Bersama dengan cikgu online Dan juga pelajar-pelajar uh, dekat luar sana uh, sekali lagi cikgu pesan bila kita buat exam walaupun kita uh, habis masa untuk satu jam tapi hari ini kita nak buat latihan tubi kita mm -hmm. bukan setakat nak tengok oh apa jawab dengan jelas apa semua kita nak menjawab latihan tubi mm -hmm. nak jawab uh, ni nak jawab uh, exercise lah okey so uh, cikgu ada dekat sini kita akan tengok slide ni uh, oh selalu terlupa tadi Awak mesti ada kalkulator dekat awak sebab ada banyak calculation mesti yeah. ada kertas tulis dan mesti ada pen. Mm -hmm. Okey dan boy semua awak kena ready ya. Yeah? Okey so this one is additional mathematics SPM kod kertas 3472. Um 2 ini maksudnya kertas 2. Mhm. Mm Okey walaupun walaupun cikgu akan terus pergi kepada soalan tapi sekali lalu kita akan tengok macam semalam kalau siapa mengikuti paper 1 so hari ni pun sama juga topik yang sama format peperiksaan sahaja berbeza sebab kertas lain bentuk item dia sama dan kita tengok satu-satu. Okey ini masih lagi topik topik yang sama ada 21 topik ada tujuh komponen okey ini cikgu tak huraikan ya eh? okey so kita ada dan ini di uh, ini cikgu nak bincang sikit. Okey, dalam paper 2 dia ada section C di, di di, ni daripada 18, 19, 20, 21, ini adalah soalan di section C. Kalau kita tengok pelajar bagi tahu tadi, dia bermula dengan section C. Memang bagus. Saya rasa semua cikgu, kebanyakan uh, cikgu at max memberi petua yang sama. Bermula dengan section C. Sebab section C ini, dia dah ada tajuk apa yang akan keluar. Tajuk apa yang akan keluar dan dia ada um, ratio dia mm -hmm. dia ada ratio dia kadar kesukaran dia ada sebab tu kalau kita tengok section C bila awak jawab awak akan ada oh senang je mm -hmm. dia memang akan ada macam lima markah tu memang untuk soalan aras mudah so memang kita minta memang kita bagi pelajar confident untuk jawab kemudian dia adalah aras sederhana dan sedikit aras sukar jadi untuk paper 2, cikgu memang tadi cikgu dah buat ulasan tadi ya eh. cikgu suka pelajar bila dia kata dia memang dekat lebih senang. Mhm. Mm Okey. So the next one. Okey, ini adalah tajuk ini pun cikgu pergi dengan sekali lalu. Okey. Uh, just malam pun cikgu share, ini adalah format terakhir ya. Format terakhir dalam KBSM. Okey, dan awak adalah batch yang terakhir. Ya, yeah, ha, itu dia. Sedih ni, sedih. Batch tak, ni kan format terakhir. Batch terakhir kena buat baik-baik lah, kan yeah, cikgu. Ya, batch go? terakhir dalam format KBS, KBSM, format yang terakhir. Ya. Yeah. Hmm. Okey, soalan objektif sebenarnya paper 1, paper 2 kedua-dua adalah soalan objek, uh, subjektif ya. Okey, tempoh masa dia 2 jam 30 minit. Okey, and... Uh, Okey, aras kesukaran aras kesukaran ini semua bila kita membina soalan di peringkat dalaman sekolah pun kita ada ratio. Kita memang tak adalah semuanya aras sukar. Okey ini cikgu tak adalah bagi begitu detail sebab dia ada section A tu dia ada aras dia, section B and C tu dia ada aras berbeza. Tapi biasanya kita akan bagi dalam kalau 10 soalan tu, 10 markah tu, lima soalan tu kita akan bagi aras yang boleh jawab. Mm -hmm. Jangan risau. Sebenarnya boleh buat, boleh pass sebab isu addmax ni pelajar akan kata dia susah. Tapi kalau awak tahu cara cara untuk dapat markah awak akan best buat addmax. Okey, aplikasi. Aplikasi ini ada 60%. Aplikasi ini bermaksud menggunakan kaedah-kaedah, langkah-langkah yang tertentu untuk menyelesaikan soalan. Okey. So sama juga untuk penyelesaian masalah yang melibatkan word problem lah. Okey, soalan dia agak panjang eh. Okey pembahagian masa. Ini yang cikgu nak tekankan, uh, walaupun cikgu nak terus pada soalan tapi cikgu nak buat penegasan kat sini. So bila awak pergi kepada section C, awak jangan tunggu dia terlalu lama. Jangan buat sampai 20 minit. Bila awak buat 20 minit, awak dah mencuri masa soalan lain. Jadi untuk section C tu 10 markah, 15 minit sahaja. 15 minit. Kalau nak lebih pun terlebih sikit. Tapi less than that lagi bagus. Lagi bagus sebab kita nak buat soalan part yang lain ya. Okey, so the next one. Okey, bahagian ni cikgu rasa pun a uh, cikgu pergi sekali lalu ada enam soalan, awak jawab semua. A uh, cikgu rasa semua pelajar dah tahu benda ni, just kita nak go through dia sikit. Julat markah dia di antara 5 to 8. Okey, ini setiap kali slide cikgu cikgu ingatkan, pembahagian masa satu markah 15 minit jangan 1.5 minit cikgu. Ya sorry ah ha. uh, satu markah. Uh, so thank you thank you Awani boleh, dah dah, Wani. dah faham nama ya. ni. Malam dia ikut ah tengok Wani dah uh, apa ikut kelas cikgu pun ya, dah cikgu. boleh dah. Okey satu markah 1.5 minit. Maksudnya kalau 10 markah 15 minit. Mhm. Okey. So bahagian B ah ini ada soalan pilihan. Ada 5 awak pilih 4 sahaja. Okey setiap soalan ada 10 markah. Ini pun cikgu pergi laju. Okey. Apa lagi yang awak perlu tahu? Awak perlu tahu kita ada tiga kategori soalan. Siapa yang ikut semalam dia tahu dia ada step ini masih ada. Mm -hmm. Dalam paper tu ada soalan rutin. Yang kita akan tempuh nanti soalan rutin dulu. Okey, soalan bukan rutin and the last one is soalan hebat. Kebat ini bermaksud kemahiran berfikir aras tinggi ataupun hot, high order thinking skill. Okey. Uh, nanti cikgu akan huraikan juga eh apa maksud soalan kebat tu. Okey, strategi. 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 Okay, boleh, cikgu? Okey. Okay. okay. Uh, ini uh, sekali lalu juga, cikgu nak ambil satu minit. Kerja hmm. mengira mesti tulis dengan jelas. Ini paper two, eh. Paper two. Sama dengan paper one semalam lah. Markah diberi pada kaedah. Jadi awak walaupun awak ada kalkulator canggih macam mana pun, kaedah itu mesti ditulis. Setiap step dia mesti ditulis. Kalau tidak awak akan kehilangan markah. Mm -hmm. okay? Sebab markah itu diberi pada kaedah, pada kemahiran apa yang dia nak uji, okay? Dan penggunaan formula yang betul lah, mm -hmm. okay? Ada kadang-kadang bila kita tanda paper, eh, ada pelajar komplain cikgu jawapan saya betul, kenapa cikgu bagi kosong? Mm -hmm. Sedangkan kaedah dia salah. Jadi kalau kaedah awak salah, otomatik jawapan adalah salah, mm -hmm. walaupun jawapan awak betul. This is paper 2. Saya mm -hmm. rasa semua orang tahu cikgu awak pun ini cikgu cuma nak bagi pengukuhan saja. Mm -hmm. Dan mungkin abang-abang kat sini boleh ah boleh dengarlah. <laughs> cikgu okay. saya ada soalan. Ah. Untuk kerja mengira kan cikgu, yeah. cikgu galakkan tak untuk pelajar membuat kira-kira itu menggunakan pensel. Okey, ini sebenarnya kita, uh -huh, bila guna pen uh, kan faham, tak boleh faham. padamkan uh, yeah, faham. Uh -huh. Sebab pelajar ni dia kadang-kadang dia tak confident. Yeah. Dia tak confident sebab dengan padamnya dengan nak nak apa nak ambil pen lepas tu dia nak cancel. Betul. Uh, sebenarnya bukanlah menjadi satu kesilapan kesalahan pun. Uh -huh. Dia boleh menggunakan pensel. Cuma kita tak galakkan. Okay. Kita tak galakkan sebab Kak kertas kita tu takut bila bergesel tu takut nanti bila sampai dekat pemeriksa nanti dia hilang. Dilang. Ha. Okay. Itu yang kita risau sebenarnya. Jadi Wadi. lebih baik buat jalan kira di kertas uh, yang lain. Tak dia buat dia buat akan buat kertas uh, pengiraan di situ di sahaja. Di situ juga. Di situ kena Jangan... confidentlah jawab ya, dia tu. Ya ya ya. Okay, baik. Semua step tu mesti dalam kertas. Okey oh, baik. Okey. Okey so itu cikgu dah huraikan. Okey beri jawapan ini pun ada semalam beri jawapan yang paling ringkas maksudnya 1 over 2 bukannya 2 over 4 mm -hmm. itu pun hati-hati Okey dan ah uh, dah ini cikgu dah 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 dah, dah bincang semalam ya eh? kalau siapa ni boleh tengok dekat YouTube. Mhm. Mm okey, ini pun cikgu banyak kali cikgu menegaskan eh, ya warna tengok ni. Ya. Yeah. Mesti ada pembahagian masa tu. Cikgu paling risau pelajar. Betul? Sebab bila by that time dia nak jawab soalan, dia dah tak ada masa. Mm -hmm. Itu paling-paling sayang. Okey. So um okey, ini pun cikgu nak pergi dengan laju. Okey. Uh, ini calculate ini pun tak ada apa. Okey, ini proof. Proof atau show bermaksud soalan itu dah bagi jawapan. Di soalan itu dah ada jawapan. Awak cuma cari macam mana nak dapatkan jawapan yang diberi. Mm -hmm. Okey, itu maksud proof ya. Okey, uh, ini soalanlah contoh kalau ya dekat luar sana ataupun bila awak tengok YouTube awak boleh go through uh, apa dia bentuk dia. Yeah. Kalau kat sini cikgu tak boleh hurai lama sangat ya sebab kita mm -hmm. ada soalan. Okey. So, uh, lagi a uh, draw mystik arke yang ini. Hence ataupun oleh yang demikian, ini pun awak kena berhati-hati. Maksud dia jawapan itu wajib digunakan untuk menjawab jalan untuk menjawab soalan yang seterusnya. Mm -hmm. Itu bermaksud hence ataupun oleh yang demikian tak boleh guna benda lain. Mm -hmm. Ambil yang bahagian atas tu. Okey, for example, cikgu bagi ini. Simplify, permudahkan. Kemudian ada hands. Seterusnya selesaikan persamaan. Selesaikan persamaan ini bermaksud menggunakan apa yang awak dah simplify ke atas. Okey. So ini salah satu contoh Eh. Okey, penggunaan kalkulator. Kalkulator ini awak jangan guna sewenang-wenangnya. Apa aja semua nak tekan kalkulator. Jadi awak kenalah pandai bila ketikanya contoh di sini. Ha ni. Soft. Jawapan dia K is a 1 over 3, 1 per 3. Tapi ada pelajar yang menggunakan, dia ambil dia buat 0.33333. Yang ini adalah 8 over 3, 2 point something. Mm -hmm. Jadi sepatutnya awak tak perlu, sebab ini repeated numbers. Yeah. Bila dia nombor berulang, awak tak boleh nak stop. Tak, tak, tak boleh nak stop ikut suka awak. Dia ada hukum dia. Mm -hmm. Kalau 2.666, kalau nak stop boleh tapi kena berakhir dengan 7. Mm -hmm. Jadi fikir bila nak sesuai ke tak sesuai. Kalau 1 over 3, uh, for example 8 over 3, no need to convert into point. Mm -hmm. Okey. Uh, adalah kurang bijak menggantikan nilai-nilai K dalam bentuk perpuluhan. Sebab dia adalah repeated numbers. Okey. Uh, boys, hello. Okey ke? okey ya. Okey. Tidur ke? Tak. Okay. Uh, tak, cikgu. Oh. Mereka fokus, cikgu. Macam Wani okay. juga fokus. Okey. Okey. Okey, ini soalan dia. Cikgu nak back ya? Ah uh, back. Okey, okay. ini soalan dia cikgu bagi back masa lagi. sekejap je sikit okay. je. Cikgu nak tak... boleh nampak eh? Okey, cikgu bagi boleh. masa boleh. 2 boleh. minit je. Boleh. Okey, okay. selesaikan persamaan serentak berikut. Beri jawapan anda betul kepada tiga tempat perpuluhan. Mm -hmm. So, paper 2 ni dia, dia nak kata dia, dia susah ke? Ha, kalau ini, kalau kita tengok nanti cikgu akan bagi. Ini bentuk apa? Dia mm. ada bentuk rutin, dia ada bentuk bukan rutin dan dia ada bentuk kebat. Kebat. Okey, okay. Okay, rasa-rasa kawan ini, ini bentuk apa? Hmm... <laughs> Rasa-rasa ni macam rutin je cikgu. Oh, tengok. Ah, Wani pun Betul. Okey. Walau pun Wani, Wani tak ambil Admax kan? Saya tak ambil Admax. Oh, ah, Itulah. Itu tak... saya cuma teka cikgu. Ah, oh, tak ya. Yeah. Mengikut, mengikut, logik, oh, men -logik ah, saya. Mengikut logik kan? Ah. Tapi ni pelajar-pelajar yang ada dengan kita dan juga pelajar di rumah. Nah, pelajar mungkin ada rumah yang sedang eh. buat juga. Ah. Boleh jadi, kita buat? Ya, cuba eh, cuba cikgu bagi dua minit saja. Yeah. Kita naklah cepat tapi tak naklah terlalu cepat sampai pelajar tak sempat nak jawab. Ah ha, lepas ni memang cikgu akan bagi jawapan tapi at okay. least awak cubalah. Okey, kalau siapa yang tak sempat ataupun uh, pergi YouTube ke, bila cikgu paparkan jawapan uh, soalan ni awak mm -hmm. jangan jangan uh, awak post kejap. Awak cuba jawab. Mm -hmm. Ah ha, lepas tu baru cek jawapan. Baik, ha, dia, baik. Dia dia, dia jadi best lah kan? Betul cikgu. Ha, best best bila kita sendiri yang buat ha, soalan lepas tu. lepas tu and then Uh, kita dah ada solution tapi Betul. kita jangan tengok dulu. Ya. Yeah. Uh, kan? Okey. Okey so uh, hello. Saya rasa ini soalan senang je ni untuk mereka ni cikgu. Ah boleh. Ah uh, ini memang sekejap. Okey, yeah. apa langkah pertama kita kena buat? Ah uh, okey, Remy, apa langkah pertama Remy kena Remy. buat? Okey. Ah uh, tu Remy ni. Ah uh, ini ya, ya. student cikgu yang paling handsome ni. Oh ini. Uh, Saya ingat kan Remy sahabat cikgu. Remy Rashid dia budak di nama Rahmi. dia. Oh okey. Okey, oh. okay, Remy boleh jawab? Uh, so Remy, Remy apa langkah pertama kena buat Remy? Okay, so langkah pertama yang kita kena buat adalah um, dekat P minus M equals 2. So, kita jadikan P sebagai subjek. Okay, awak jadikan P sebagai subjek, okay? Tak ada masalah. Betul. Mm -hmm. Okay, let okay, okay then, then me jadikan P sebagai sub. subjek. So, dia akan dapat 2 plus M lah. Betul. Okay, lagi? Baik, lepas tu, daripada 2 plus M tu, kita insert dekat equation satu lagi. Okay, dia insert dia insert dekat sini. Okay, so P menjadi 2 plus M... M. Square Square. Plus 2 plus 2M equals to 8. 8. Mm -hmm. Betul? Okey, so, Betul. okay, thank you, Remy. Okey, the next, siapa yang buat uh, bukan P sebagai subjek? Yang mungkin ada... Ada? Boleh tak buat Kau M Panyai. sebagai subjek? Okey, Ah, ah Harith. Oh, Harith. Okay. Ah, Harith buat M sebagai subjek? Okey, yeah. okay, yeah. kalau yeah. M sebagai subjek, <laughs> jadi apa, Harith? M equals P minus 2. Okey, M equals 2, P minus 2. Boleh juga. Mm -hmm. Sebenarnya, untuk nak selesaikan soalan ni, Okey, thank you Haris. Okey, dia boleh jadikan P ataupun M sebagai subjek. Mm -hmm. Itu adalah kemahiran. So, kemahiran itu, orang yang belajar saja yang tahu. Mm -hmm. So, ini dianggap sebagai kaedah. Dia tak Are... boleh jam pergi jawapan. Mm -hmm. Okey. So kita tengok solution. You all ada dah dah ni kan? Cik Wasa tak? Semua dah siap. Okey. Ah, dah... Okey. Okay. So ini. Ya. Yep. Okey, so ini persamaan pertama, itu persamaan kedua kita bagi kat jadi namakan P M tu sebagai persamaan pertama, senang kita bagi mm -hmm. nama. Baik. bila paper tu bila macam tu memang kita kena bagi nama untuk memudahkan. Alright. Okey, daripada persamaan satu, cikgu ikut Harris. Cikgu jadikan M sebagai subjek. Mhm. Mm nah, dia dia menti cikgu. Oh, Di boleh juga Di Sekolah ni dia ada mentor menti. Ah, oh, dia okay. ikut mak dia kan. Uh. <laughs> Faham, faham. Mentor menti. Okey. Okey. So bila dia jadikan m sebagai subjek, dia masukkan ke dalam persamaan yang kedua. Mhm. Mm so dia masuk lebih mudah sebenarnya sebab dia masuk sekali sahaja. Mm. Dan no need to expand. Kalau tak salah, sebenarnya tak salah. Tapi cumanya ini dia kena expand. Dia mm -hmm. kena ada kuasa dua ni. Wan ingat tak masa belajar ingat. dulu? Mm -hmm. Kan kena expand. Leceh kena, ni. Leceh betul. Ni. Banyak cikgu. Ah, uh, banyak kerja. <laughs> Tapi kalau dia jadikan M sebagai subjek. Dia cuma dia kekalkan P squared plus 2. Ah, uh, dia masuk kat sini. Mm -hmm. So P dia adalah 2 plus. Uh, sorry. Uh, dia punya P uh, mana tu? M dia adalah P minus 2. 2. Uh, so no need to expand kuasa 2. So, tak salah sebenarnya dalam awak memilih. Mhm. Mm okey, tapi ada pilihan yang memang dia agak panjang dan maybe ada pilihan yang yang lebih ringkas. Okey, okay, this is the solution. Siapa yang awak ada dekat rumah ya? So now uh, bila awak buat tu, awak boleh check jawapan. Okey, right. so this is the answer. Uh, awak masukkan okey. Paper 2 ini dia lebih mudah dapat markah sebab dia melibatkan kemahiran apa? Okey, tadi jadikan ini sebagai subjek. Mm -hmm. Kalau kalau tak belajar, awak tak tahu nak buat. Betul, Cikgu. Okey, so itu adalah kaedah. Sekarang awak masukkan ke dalam persamaan yang kedua. Mm -hmm. Bila masuk dalam persamaan yang kedua, itu juga satu kemahiran. Kemahiran yang kita tengok. Pelajar boleh substitute ke tak? Okey. Jadi itu juga dianggap sebagai kaedah. Kemudian soalan ini, ah ini yang yang tak ada dalam matematik. Mm -hmm. Beri jawapan anda betul kepada tiga tempat perpuluhan. Maksudnya soalan ini tak boleh difaktorkan. So kalau tak boleh difaktorkan, dia mesti menggunakan formula. Dan formula diberikan. Okey. Okey, dan formula ini bila kata guna, bukan setakat tulis saja. Okey, cikgu, ha, huh? kau masuklah sendiri. <laughs> tak. You have to substitute. Awak kena ganti what is your A, what is your B, what is your C dalam persamaan dalam formula itu. Okey, dan ini juga dianggap sebagai kaedah. Sebab bukan semua orang boleh buat. So once yeah. you apply saja, Wani, kita apply saja maksudnya itu adalah kaedah. kaedah. Bila kaedah, meaning kita ada markah kat situ. Okay. Itu adalah kemahiran yang cikgu nak tengok. Oh, budak ni tahu tak pakai formula. Betul. budak ni tahu tak jadikan ini sebagai subjek. Oh, dia masuk, dia tahu tak nak insert. Mm -hmm. Oh, dia tahu tak. Oh, kalau tak boleh faktor, dia... Oh, sorry. Ngajar yeah. Wani pula. Ngajar kat depan ni. <laughs> tak apa, cikgu Sebab. boleh. Itulah. Aduh. Tak apa, cikgu. Saya okey. Petang-petang ni pun duk comel lagi. Aduh, hai. Saya nampak macam student lagi ke, cikgu? Ah, yelah. Nampak macam ah, ah. pelajar sekolah lagi yeah, Okey. Kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Okay, so, inilah answer dia. Ah, awak rugi duk kat depannya. Okey, cikgu. Ah. jadi jawapannya itu jawapannya? Okey, inilah jawapan dia. Dan okay. you have to make sure beri jawapan anda betul kepada tiga tempat perpuluhan. Per perpuluhan. You check, boys. Answer. Okey. Okey. And then bila dapat P, mestilah cari M. M. So, inilah. Oh, Dan okay. ini adalah soalan ini adalah bentuk soalan rutin. Rutin. Boleh kita tengok tak pelajar semua dapat ah, jawapan angkat, betul? Angkat, jawapan. Cuba tunjuk kertas anda. Tidak. Semua jawapan sama? Saya dapat. Wow. Wow, semua samalah cikgu. Eh, ini kau tak dapat siap ni. Ha, ah, ini ah, kau cik... tak dapat cikgu ah. datang tolong ni kena eh, cik ni. Ini baik tau tak <laughs> Okey, terima kasih pelajar. Okey boys, thank you. Okey, right. now kita pergi the next slide. Ah, okey. Okey cikgu bagi masa yang dekat rumah sana mm -hmm. uh, kalau tak sempat buat snap dulu uh, cuba jawab. Okey ni uh. Wan nak baca bagi uh, cikgu. Okey Adam menanam sayur-sayuran di atas sebidang tanah yang berbentuk segi tiga bersudut tegak. Diberi sisi paling panjang tanah itu ialah Y meter. Dua lagi sisi bagi tanah itu, masing-masing X meter dan 2X-1 meter. Dia menggunakan dawai berduri sepanjang 40 meter untuk memagar tanah itu. Dia minta cari panjang dalam meter bagi setiap sisi tanah. Oh, Okey. Mm -hmm. so, cikgu, tak apa. Sementara kawan awak uh, yang online tengah menjawab, cikgu nak ulaskan sedikit. Soalan ini adalah soalan... Uh, dia dinamakan soalan kebat. Mm -hmm. Apa dia soalan kebat? Ciri-ciri yang tiga tiga ciri yang terpenting dalam soalan kebat. Yang pertama mm -hmm. adalah stimulus. Okay. Stimulus itu adalah penceritaan. Sama ada that one come with a diagram mm -hmm. ataupun tak ada diagram. So kalau kita tengok dia bercerita. Ya yeah, betul. Dia bercerita aja. Oh, Adam nak tanam sayur. Mhm. Mm Okey, lepas tu yang kedua dia mestilah daily life situation mm -hmm. yang ada kena mengenai dengan kehidupan kita. Oh nak tanam sayur, Adam nak tanam sayur. So kita boleh bayangkan. Mm -hmm. Okey, Dan yang ketiga soalan ini bukannya ber terus boleh jawab macam tadi. Baik. Ha, Jadi kampis sebagai subjek M dia terbukan macam tu. So awak kena kena faham soalan tu dan awak kena memahami masalah dia dan sebab dia ada beberapa tahap pemikiran dia ada beberapa tahap pemikiran. Oh okay. nak tanam, oh nak tanam sayur. Saya tapak-tapak uh, tu tapak ada apa? Oh segitiga bersudut tegak. Mm -hmm. So awak mesti visualkan dia. Visual. Okey. Oh, okey. Ini segitiga bersudut tegak. Mm -hmm. So bila Gu tak adalah nak sampai very detail sangat uh, untuk slide ni ya. Eh? Mm -hmm. Tapi maksudnya bila awak dapat satu kemahiran dalam topik ini, bermaksud dia boleh apply dalam semua topik. Mm -hmm. Okey, kalau tak ada diagram, awak visualkan dia. Oh, dia kata apa? Oh, segitiga bersudut tegak. Oh, letaklah nanti di gris. Mm -hmm. Apa lagi dia beritahu? Diberi sisi paling panjang tanah itu adalah Y meter. Agak-agak mm -hmm. wani, dekat mana paling panjang? Kalau wani tengok segitiga ni. Di sebelah atas itu? ah Ini kan? Ya. Yeah. Ya, yeah. siapa-siapa tengok. Siapa pun boleh tahu. Mm -hmm. Maksudnya, itulah kedudukan Y dia. Alright. Paling panjang. Dia tahu paling panjang. Dua lagi sisi bagi tanah itu masing-masing adalah X meter dan mm -hmm. 2X minus 1. Ini awak boleh letaklah kat mana-mana awak suka. Kalau sini nak letak X pun boleh. Pun tak apa. So, ini 2X minus 1. Alright. Ataupun, tukar tempat. Mm -hmm. So, ini maksudnya awak menyelesaikan hampir 20% daripada masalah awak. Okey. Ha, kita visualkan. kan? kan? Mm -hmm. best kan tadi? Betul cikgu. Ha. Ah. mungkin cikgu boleh kita dah boleh pergi ke okay, dah? dah. siap. Okey, dah, dah siap. Kita ada lagi 4 minit untuk soalan kebat ini ya cikgu. Okey, oh. Okey, ini keluarkan maklumat. Ah uh, You you ada jawapan eh? You check eh? ya. Okay. Ada ada red pen tak? Ada pen merah ah. Ha? Sekarang jadi guru pada diri Mesti sendiri. Mesti ada cikgu. Mesti, semua kala ada dalam pen Semua sebok. semua keluarkan pen merah. Saya biasanya cikgu so dia orang jadi guru pada ah. Okay. Dia tanda sendiri. Mm -hmm. Okey, keluarkan maklumat segi tiga bersudut tegak. Mm -hmm. Jadi uh, dekat uh, luar sana dekat uh, rumah ya. Uh, tadi cikgu dah bantu awak sikit. Mm -hmm. Okey, segi tiga bersudut tegak. Lepas tu apa? Sisi sisi paling panjang. Paling panjang adalah y. Tadi pun wani dah tolong cikgu. Mm -hmm. Okey. Okey and then ah ini satu lagi fakta dawai berduri sepanjang 40, 40 meter. meter. Okey rasa-rasa mana yang memberi 40 meter tu bani? Hmm ah 40 meter. Ah dekat mana ni? Ah cikgu pusing ni. Dawai berduri mungkin x tu cikgu betul tak? Ah maksudnya ada dawai dawai hmm. ada dawai. Lepas tu dawai ni cikgu buat frame dia macam ni. Oh. Ah, okay. dawai ni panjang dia berapa? 40 meter. 40 meter. Now cikgu convert jadi segi tiga bersudut tegak. Mm -hmm. ha, jadi rasa-rasa macam mana? Ha, saja nak nak ni eh. Mm -hmm. Okey, maksudnya ukur keliling dia. Keliling Boleh tak kalau cikgu bersudut? kata 2x minus 1 plus x plus y betul tak jawapan? Sama tak dengan 40? Sama cikgu, sama. Sama. Ha, tengok Sama. Wadis. Sama. Ah, ha. So, ini isu soalan kebat. Oh, okey. Ada ah, kupas sampai macam tu. Sebab dia nak tahu bagi setiap sisi tanah. Yeah. Maksudnya ah, itulah dia. Itulah dia. Lepas tu satu-satu awak kena keluarkan maklumat, mm -hmm. tuliskan. Okey, lepas tu barulah kita merancang untuk apa nak buat. Alright. Pertama memahami masalah. Ini yang cikgu kata memahami masalah. Okey, buat segitiga. Ah, mm -hmm. lepas tu apa? Ah, lepas tu dah startlah. Startlah kita nak menulis tu. Okey, so kita tengok check answer eh, boys. Okey, ini yang cikgu visualkan tadi. Mm -hmm. Okey. So, the next step. Ah, ha, ini dia. Perimeter. Perimeter. Perimeter tu maksudnya ukur keliling dia. Yang cikgu campur semua tadi. Ya. Yeah. Okey, okay. then okay. awak kena simplify lah. Kena permudahkan dia. So, Y equals to 41 minus 3X. Okey. Tengok step ya. Okey. Soalan ah ini memang deep sikit lah. Mm -hmm. Ini melibatkan Pythagoras theorem. Mm -hmm. Melibatkan Pythagoras theorem, jadi melibatkan inilah. Ah Pythagoras theorem, jadi kalau siapa yang pernah belajar ini A ada B ada C. Ah, yeah. Jadi cikgu tak adalah sampai nak kupas panjang sangat ya. Eh? Ini adalah A squared, B squared equals to C squared. Cikgu rasa Wan ni belajar dulu ini. Dalam matematik ada Pythagoras theorem tapi cikgu. maybe tu lama tinggal kan? <laughs> Okey. Ah so ini dia. Okay, you check boys answer. Lepas tu awak uh, kena substitute. Nah itu persamaan yang kedua, dia kena simplify simplify permudahkan. Uh, kemudian uh, awak masukkan ini jadikan y sebagai subjek sama macam tadi. Ya. Yeah. Okey, lepas tu ini adalah Pythagoras theorem. Kemudian awak masukkan y ini masuk dalam persamaan ini ni ada x tu. Mhm. Mm Okey, ada y kat so awak masukkan dia. Okey, so awak simplify ni. Eh? Tulis dalam general form sebenarnya yeah. bentuk ni sebenarnya sama dengan soalan kita buat tadi. Mm -hmm. Ini adalah tajuk simultaneous equation. Mhm. Mm okay. Um persamaan serentak. Jadi tapi soalan tadi adalah soalan rutin. Yeah. Ini adalah soalan hebat. Okey cikgu. Yeah. Jadi dah ada jawapan dia ke belum cikgu? Okey so you are check ya. Yeah? Okey so inilah jawapan dia. Aha. Boleh pelajar tunjuk jawapan di kamera. Okey. Ha. Tunjuk-tunjuk jawapan. Adakah semua sama dengan jawapan yang cikgu bagi? Uh, Okey. Ya. Yeah. Sama, cikgu. Uh, sama. Mm -hmm. Okey, cikgu nak tanya kenapa kita terima X equals to 8? Kenapa kita tolak? Ha, siapa boleh bagi jawapan? Kita dapat dua ni, uh, two value of X. X equals to 8 and X equals to 52.5. Kenapa ditolak? Ha, siapa nak bagi jawapan? Ha, kenapa ditolak? Uh, cikgu. Ya. Yeah. Uh, ada dua nilai X. Uh -huh. 52.5. Kita pilih yeah. X equals to 8. Sebab satu limitan perimeter kat situ hanya 40 meter. So, mm. kita tahu X kena lebih kurang daripada 40. Yes. Itulah dia. Ya, yeah, betul. Okay. Betul, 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 <laughs> Sangat cemerlang so, ya. nilai X. Okey, thank you. Itulah jawapan dia. Sebab tu that's why kita tolak. Okey. Sebab ukur keliling tu dah 40. Mm -hmm. Takkan kita nak terima 52.5. Betul, cikgu. Dia pun dah melebihi panjang dawai berduri tu. Okey, cikgu. Okay, Apa kata sebelum so kita sambung dengan cikgu, kita bagi pelajar-pelajar dan kita nak bagi cikgu untuk take time sikit. Kita oh nak really? rehat seketika. Kita akan kembali lagi selepas ini. Hanya dalam road to success SPM 2020. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi Akses SPM 2020 bersama saya, Wani Kerry. Baiklah, sebelum kita sambung lagi sedikit, hmm. Wani nak ingatkan untuk sentiasa menjaga SOP, basuh tangan, pakai pelitup muka dan jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter apabila anda berada di tempat awam. Baiklah, cikgu. Mari kita okay. teruskan dengan pelajar-pelajar sekolah Sultan Alam Shah. Pelajar semua okey? Steady? Okey. Okey. Jom kita sambung, cikgu. Okey. So uh, kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, walaupun soalan ni kalau kita tengok, soalan ni adalah tajuk fungsi. Mm -hmm. Kita tak kata semestinya fungsi itu di paper 1 sahaja walaupun fungsi ni antara yang mudah. Jadi fungsi juga boleh keluar di paper 2. Mhm. Mm Okey, so cikgu bagi masa you ah jawab. Oh, dia okay. ada aras dia. Ini a, kira bahagian aras susah ke, senang ke apa cikgu? Okey, uh... a <laughs> Dia Mungkin kan, cik, mm -mm. Ah, Ini senang dia orang ah, Cikgu ajar orang pula. Okay, eh. Sambil-sambil sambil lah. Sementara pelajar, pelajar, eh. pelajar sedang menjawab. 1 ah, minus 3x. So ini mm -hmm. x ni, orang ni x. Eh. Yeah. Cikgu suka pakai kala-kala. Ah, uh, so no. Pani, Wani pun ada cikgu kan. Eh? Okey. <laughs> Boleh. So sekarang dia oh, Wani tengok ni, ni g kat sini, x okay. ni sama dengan 5. Mhm. Mm Okey. Kalau x ini sama dengan 5, dekat sana mana 5 dia? Hmm, dekat X tu yang diganti. Wah, ah, ini pun boleh jawab. Mias yes, dia. <laughs> okay. Jadi, 1 minus 3, sini should be apa ni? 5. 5. Mm -hmm. ah, Selesai. Bye. Oh. Ah. Okey. Adakah itu cikgu dah bagi jawapan untuk A? Eh? Belum. Belum. Oh itu bukan jawapan lagi cikgu. Belum. Jadi okay. ini soalan dia A part 1 tu soalan dia. Mm -hmm. So selesaikan ini. Oh. Dapatlah. Kalau saya tak tahu cikgu, nampaknya jawapan saya sampai atas tu je. <laughs> eh, ini dah senang tahu, Wani. Uh, uh Ini Wani selesaikan sahaja. Yeah. Ini 4, macam, mm -hmm. macam ni 4 times 2 kan? mm -hmm. minus 1. Uh -huh. Macam ni Wani selesaikan? 4 times 2 is 8 kan? 8 minus 1. Ini jepat apa? 7. 7. So, right. ini times. 3 times 5. Dapat 15. Mm -hmm. Jadi 1 minus 15. Dapat negatif 14. Okay, Okey, ah. kena selesaikan je ah, lah, ah, Selesaikan, aku. very easy. Okay. So that's why bila paper tu, awak jangan takut. Memang dia ada arah susah, tapi mm -hmm. arah senang pun ada. Ya, Jadi betul. untuk A part 1 tu, satu markah tu memang awak punya. Markah free. Cikgu selalu kata, soal yang senang ni markah free je. Oh, ni kira cikgu dah jawab untuk mereka lah jawapan ah, A1 ya, ni. dia orang ni memang markah free lah aa, A part 1 ni. Okay. Kau tak tahu, ha, memang kau teruklah lah ni. Okey. Kita tunggu pelajar <laughs> lain jawab soalan yang lain. Dah pelajar aa, di rumah pun boleh cuba. Okey, boleh cuba. Cikgu bagi masa uh, sikit uh, dalam 2 minit lagi. Aha. Sementara tu uh, sebab kita dah tak cukup masa, cikgu nak bagi input juga. Mm, -mm. Okey sebenarnya cikgu ada slide untuk um, isu matematik tambahan memang yeah. dia kata susah tak cukup masa. Mm -hmm. Okey sama seperti yang kawan-kawan awak dekat slide tadi ada bagi tahu mm -hmm. buatlah section C. Dan kita bukan kita nak kata pelajar um, awak tak mampu nak jawab semua tak semestinya awak tinggal semua. Mm -hmm. Awak pilih saja. Mungkin untuk cikgu faham siapa yang ambil Addmath tu So dia sentiasa dapat 11 markah, 12 markah, 20 markah per 100. Mm -hmm. Sebab tu dia rasa susah. Dia rasa macam admit ni susah aje. Okay, dia memang ada macam cikgu katalah dia memang ada aras susah. Yeah. Tapi untuk aras mudah ini banyak sebenarnya ada. Jadi awak pergilah kepada katalah awak buat section C. Section C katalah awak fokus apa index number. Mm -hmm. Buat betul-betul. Buat betul-betul. Tiap-tiap hari index number index number. Mm -hmm. Okay, lepas tu awak nak pilih apa lagi section C? Katalah awak nak pilih um solution of triangle penyelesaian Segitiga ataupun awak nak pilih apa um linear programming maksudnya awak kena latih tu buat buat kena buat latihan mm -hmm. sebab ini adalah tajuk yang boleh dapat markah ya yeah, betul okey uh, tolong eh yang ada kat rumah tu tolong catat ya eh. tolong catat apa yang cikgu tulis mm -hmm. yang ini cikgu kita memang sentiasa bagi uh, peringatan Alright. dan cikgu-cikgu kat cik dekat pelajar kat luar sana pun cikgu tahu cikgu-cikgu awak akan bagi benda yang sama Okey so selain daripada dua topik itu di section C atau tiga topik awak juga fokus di section B. Mm -hmm. Di section B ada topik yang senang yang boleh dapat markah. Mm -hmm. Awak topik linear law, hukum linear. Hukum linear antara yang boleh dapat markah. Awak prepare the table. Awak sediakan table, mm -hmm. masukkan value dah dapat markah. Awak ambil kertas graf, awak letak paksi Y, letak paksi X. Awak titik, awak mark the point, dah dapat markah. Ya, betul. Awak sambung titik-titik itu. Awak apply line of best fit. Mm -hmm. Awak akan dapat markah. All Sebab right. itu awak buat, awak takkan fail. Awak takkan fail. Percayalah. Jika kita tahu untuk menguasai ya. aras mudah dulu. Aras ini, cikgu. mudah. Dan mm -hmm. topik itu memang topik yang boleh pelajar jawab. Mhm. Mm Okey. Lepas tu awak ada lagi persamaan serentak. Cik dah buat tadi. Jadi Section C apa yang awak fokus? Awak sorry cikgu ni boleh tengok sikit <laughs> tak apa. Boleh ah, next number. Tapi mereka siapkan. Penyelesaian mm -hmm. segi tiga kita ada hukum linear, kita ada simultaneous equation. Banyak dah tu awak dapat. Mm -hmm. Okey, so now boys, sekarang cikgu tak bagi jawapan sekarang awak angkat jawapan you all dulu. Ah, pelajar semua boleh tunjuk jawapan di kamera. Ah, tengok siapa yang kena. <laughs> ah, ni mesti sure kena jawapan betul semua ni. Okey, betul tak cikgu? Oh, okay, ni Remy semua, betul, ya? Daniel betul, Aiman Haziq betul, Zahin betul. Ah, uh, Shakif cikgu tak nampak your diagram? Diagram Shakif, zoom out sikit. Uh, okay, ah, lah. Okey, nampak. Okay, betul Haris betul. Ah, uh, cikgu nak tengok you all punya julat range eh? Sebab dia ni okey, okey, thank you, thank you. Betul ya all... yeah, semua cikgu. Ah, uh, betul, betul. Wow. Ah, uh, tapi check okay. dulu sebab cikgu tak perasan yang julat. Julat is uh, apa julat? Range kan? Range ya. Eh? sebab dia orang kadang-kadang istilah tu dia orang tak sebab mm -hmm. ni sebab dia belajar dalam Baik. bahasa Inggeris eh. Okey, so kita tengok. Ini adalah soalan rutin, soalan mm -hmm. SPM. Ya. Yeah. Yang Okey, 2018 ya, yeah, baru sangat soalan ni. Okey. Okey, so ini penyelesaian dia. You check the the answer ini yang cik, uh, cikgu bincang awak Wani, tadi. Yeah. Negative -14 ni. Haah. -ha. Tu dapat tu. Dapat untuk A1. Ya, yeah, dapat untuk A. Mm -hmm. Satu markah ke okay, ganti saja okey and then adalah part uh, a part 2 tadi cikgu tengok uh, ramai yang betul yeah. okey gf ini adalah fungsi gubahan okey come function okey yang susahnya soalan ni mm hmm macam cikgu lah okey dia akan bagi soalan yang mudah aras mudah tapi ada dia kontrol di bawah mm -hmm. di bawah itu adalah melakar graf mm -hmm. uh, ini mungkin ada yang akan hilang markah uh, dia macam itulah okey so ini dia mini awak kena mungkin ada yang buat uh, table ini just uh, panduanlah eh. tak perlu mm -hmm. table pun boleh cari uh, point cikgu tak ada nak, nak ajar satu-satu eh yeah. okey so cikgu nak tunjuk dekat mana dia punya uh, itu dia punya julat dia ya yeah. julat okay. dia berada kat situ kat garis merah tu mm -hmm. okey so macam mana penulisan julat So julat ini kita tak boleh senaraikan dia. Mm -hmm. Sebab dia included. Point ini bermaksud that one included continuous. Mm -hmm. Jadi semua point masuk. 0.1 masuk, 0.2 masuk, 0. Masuk, 0 you, you cannot listing. Mm -hmm. Tapi macam mana penulisan julat? Ah ha, itu titik yang paling bawah. Ini bawah paling bawah bawah tu. Ya. Yeah. Okey, mana titik paling atas? Itu titik paling atas. Jadi penulisan julat itu keadaan dia. Meaning okay. that one involve semua point. Okey, mm -hmm. ini you are betul tak boys? Julat ni. Boleh Haris betul Haris? Betul. betul? Ah okey okey okey. Ah bagus ni bagus bagus. Ni pelajar Cemelang ni cikgu mesti betul oh, tak cikgu. Lah. Dia, oh, tak okay, ada. lagi jadi... dia nak bantu kawan-kawan uh, uh, dia kat luar. Betul. Ah, okey okay. cikgu sekarang kita ada lagi lebih kurang 10 minit untuk cikgu oh, terangkan 10. soalan kalau cikgu ada soalan yang lebih oh, bagi mencabar bagi pun mm -hmm. oh, mencabar, je tengok. Ah jawab. Okey, inilah cikgu underline tu menunjukkan kaedah. Mm -hmm. So ini dia tak perlu apa-apa jawapan akhir pun dah boleh dapat. So yang bawah tu yang cikgu buat underline yang merah itu itu adalah kaedah. Alright. Maksudnya kemahiran yang kita nak tahu. Di situ awak dapat markah. Baik. Ya, yang cikgu dekat garis tu so, itu awak dapat markah. Mm -hmm. Okey, and then of course lah jawapan akhir dapat markah lagi. Ya. Yeah. Okey, uh, ini kemahiran yang kita nak tahu sebab awak tahu tak fungsi gubahan itu macam mana nak insert, macam mana nak gantikan. Okey, dan of course lah jawapan akhir. Okey, Allah. Ah uh, dah tak apalah itu. Ah ini. Apa ni? Bentuk apa ni? Rasa-rasa apa? <laughs> roller coaster. A roller coaster. Betulkah? Ha? Ha? Yeah, betul ke? Ah, ya betul. Raja menunjukkan pandangan hadapan sebahagian daripada laluan roller coaster di sebuah Taman Replika. Mm -hmm. Bukanlah yang confirm betul yang original. Eh? Yeah. Taman Replika tahu tak, Boys? Tahu. Tahu, ya? Okey. So ini ah ini adalah soalan kebat. Kebat. okey. Soalan kebat. Yang dia daily life situation, mm -hmm. dia ada cerita. Ah ini pun stimulus. Ada diagram, ada benda dia bercerita. Okey. Ini soalan kebat. Tak adalah susah sangat. Dia guide kita banyak tau. Ya. Yeah. Okey. So, okey, uh, ini diagram dia. Uh, itu tu dia punya equation. Mm -hmm. Bahagian lengkung laluan roller coaster itu diwakili oleh persamaan. Ah uh, dahsyat kan? Ah mm -hmm. uh, ada persamaan max kat dalam tu. Takut yeah. nak naik roller coaster. Ah uh, selepas so, ni semua orang takut ada persamaan max persamaan, dalam roller coaster. Yeah. <laughs> Dengan titik P sebagai asalan, ni is a point. Mm -hmm. Titik P sebagai asalan. Okay, kalau asalan tu maksudnya um, origin eh. Mm -hmm. Asalan is origin dia orang gelap. Sebab mm -hmm. ini adalah term, dia term ni dia sebenarnya soalan ni tak ada masalah kalau tulis dalam bahasa Melayu. Yeah. Tapi term tu berubah. Okay. Uh, kalau dalam bahasa Inggeris katakanlah uh, kalau, kalau dalam bahasa Melayu katalah uh, selari. Ah mm -hmm. uh, iaitu parallel. Itu Ia mm -hmm. okey lagi. Tapi kalau dalam bahasa Melayu dinamakan serenjang. Serenjang. Ah, ha, dalam bahasa Inggeris dinamakan perpendicular. Perpendicular. Benda yang lain. Mm -hmm. Ah, ha, itu yang kadang-kadang dia orang macam ni sikitlah. Mm -hmm. Okey, cikgu bagi masa you all jawab. Ah, okey. Okay. Ah, okay. ha, ini roller coaster. This is soalan yang Mhm. hmm. hmm. Okay. Karena cikgu, mungkin cikgu sambil kita tunggu tu cikgu uh -huh. boleh terang. Cikgu boleh mula tulis jalan oh, kerja dia. Ni. Okay. Macam Wani, Wani so tak sabar nak tahu jalan kerja dia macam jalan mana. Kerja, okay. Kalau mereka pasti betul. Ni cikgu Wani yeah. nak tahu cikgu dengan okay. pelanggan di luar sana. Uh, ah yeah. Ya. Okay. Yang dekat luar sana, cikgu boleh bantu awak. Bila soalan kata asalan dekat uh, origin, eh, origin mm -hmm. dekat P, maksudnya awak mestilah Ah ini kan Pak Si X, yeah. ini Pak Si X, Pak Si Y. Origin dia biasa duduk situ. Ya. Yeah. Tapi kes ini origin duduk kat kemuncak P tu. Hmm. Dia bagi tahu dengan titik P sebagai asalan. Asalan. Ini nih origin dia dekat atas. Mm -hmm. Jadi kedudukan dia bukan lagi X duduk di bawah. Dia keadaan dia macam tu. Ah ini dia. Okey. Nah. So inilah kosong ni kat situ origin titik permulaan baik okey so bentuk dia bentuk dia macam tu ha tu bentuk dia lah mm -hmm. ha bentuk dia start daripada sini kalau kita masukkan dalam satah kartes mm -hmm. ha, dia bentuk dia macam tu dia duduk di bawah ya okey so hari kita tengok soalan ni dia kata dia nak apa dia jarak apa? tegak terpendek dari arah tanah mana tanah tanah kat bawah tulah siap kat bawah dia kata kan tengok ha -ha. Dia beritahu ni beritahu tahu ni Uh, aras tanah mengufuk. Mengufuk ni maksudnya horizontal lah, horizontal. Saya mm -hmm. Ini, sini. Okey, so tanah dia kat sini lah betul lah. Mm -hmm. Kalau kita nak roller coaster takkan tanah di atas. Betul, cikgu. Baik, cikgu. Cikgu ada lagi lima minit untuk okay. So, uh -huh. mestilah tanah tanah dia kat bawah. Mm -hmm. uh, bawah ni kan? Ya, yeah, betul. Okey, so mana jarak terpendek? Jarak terpendek. Ah ni ni ni, depa sini ni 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 roller coaster, roller coaster. Oh, mesti yang bawah sekali itulah cikgu. Mana Betul tak? Ini? Yang tengah-tengah tu. Tengah-tengah ni. Aha. So dia pergi ke mana? Bawah. Bawah. Mm -hmm. Pandai awak Eh. <laughs> <laughs> tak adalah cikgu. Ha, ah, this is jarak pendek kau tak jangan tak boleh jawab. Tengok <laughs> Wani pun boleh jawab. Ha, ah, okey, this is jarak cari jarak tegak terpendek. Mm -hmm. So inilah soalan kebat. Tapi dia ada lagi masa ke? Ada cikgu boleh. Okey. Ah dia ada soalan kebat tajuk pembezaan. Alright. Okey. Jadi pelajar Anggap ke belum? Kalau boleh tunjuk dekat kamera. Ha ini kalau pelajar cemerlang ni mesti laju jawab, oh, dia orang jawab cikgu. Dia, ini boleh, nak kata kebat tapi tak adalah sampai aras yang tinggi sangat. Aha. Okey. Okey. Mana dia. nampak tu ada DYDX? Shortest distance, satu meter. Okey, kenapa di YDX tu cikgu nampak? Kenapa di YDX kosong? Ah? Mm -hmm. Kenapa? Ah? Siapa boleh bagi jawapan? Ah, kenapa di YDX kosong? Buka mic. Ah, Remy, kenapa Remy? Di YDX tu cikgu nampak di YDX kosong. Kenapa? Ah? Tak dengar. Minimum bengar. point, lowest Gradient dia 0 sebab dia turning point. Mm -hmm. Okey ya, sebab ya. dia adalah turning point. Turning point okay. ini bermaksud ini titik paling bawah mm -hmm. dan garis ini adalah selari dengan paksi x. Mm -hmm. Di mana gradient dia, gradient dia adalah kosong. Zero Okey, zero Zero. zero. Okey, so okay. then bos kita cek sama-sama. Cikgu, so ini soalan terakhir kut. Boleh, cikgu. Okey, kita check so, jawapan. Ah, uh, jawapan. Eh, cikgu nak tengok jawapan awak dulu lah. Boleh boleh angkat, boleh angkat jawapan. Jawapan terakhir. Mana jawapan terakhir? Satu. Satu eh? Satu meter. Satu. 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 satu meter. Ya, yeah, satu. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey, cikgu. Jom kita cek. Okey, jom, jom kita cek. Okey, ini Pak Siwai yang cikgu yeah. tunjuk tadi. Betul Pak Siwai cikgu, cikgu kat sini? Kau Remy yang gelap. Betul. Oh, betul. Betul. Oh, betul. -betul. Oh, betul, -betul. Okey. ini paksi x dia mm -hmm. sebab dekat situ ada origin mm -hmm. uh, kosong eh. Okey ini jarak terpendek yeah. yang ni bagi tahu jawapan tadi. Ya. Ha. logik kan? Logik tak Mas? dekat bawah kan ah Logik. ah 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 ini dia ah ini mungkin wani tak belajar lah. ini yeah. matematik tak tak ada tajuk ni mm -hmm. okey dia dia om belajar dy dx itu adalah gradient tangent mm -hmm. okey because of gradient tangent ini ada turning point kat sini that's why dia equals to zero right. sama dengan kosong mm -hmm. lepas tu dia apply lah dia apply semua konsep-konsep ataupun asas-asas algebra kat situ kena factorize mm -hmm. okey dia dapatlah Ha, ah, dapat. Ini mana negatif 4 ni? Ini, dia, dia, atas. Mm -hmm. Dia sini 4 ni. Dia masuk ke dalam. Mm -hmm. Dia ke bawah. Ke bawah yeah. menunjukkan negatif 4. Negatif. Betul ke? Betul, boys? Negatif 4 oh. tu ke bawah? Oh. Ya. Yeah. So, ketinggian ini adalah 5. Yeah. Ketinggian tu 5. Mm -hmm. Dia kata mana jarak terpendek daripada tanah sampai titik ke atas tu. Mm -hmm. Okey, itu jarak terpendek dia. Okey. Oh, okay. okay. Tapi bila soalan dia. kata jarak terpendek, awak tak boleh bagi negatif 1 ya? Eh? Mm -hmm. Cikgu nampak tadi dia bagi negatif 1. Mm -hmm. Ada yang bagi negatif 1? Mm -hmm. bagi negatif 1? Mm -hmm. Tak. Tak. Yeah. Yeah. Tak. Betul cikgu. Satu jawapan <laughs> dia. Okey, so cikgu tanda kat situlah. Cikgu tanda ini adalah kaedah yang awak kena kena buatlah. Okey, tu dan last kali itu adalah jawapan. Itulah dia cikgu. Yeah. Alright, nampaknya kita dah sampai ke penghujungnya cikgu. Sebelum kita akhiri, cikgu ada tak apa-apa pesanan kepada pelajar-pelajar di luar sana? Okey, pelajar kat luar sana. Okey, sebenarnya tadi cikgu uh, Sekejap, uh, kalau dapat Cikgu nak, uh, uh, cikgu nak pergi ke Cikgu Sat nak pergi slide yang terakhir. Ah uh, slide yang terakhir tapi tak apa cikgu pecah rasa sikit. Uh. Oh ini oh. Ha, eh, ini dia. Memang simpan ni. Tapi kalau pelajar di luar sana nak belajar lagi mungkin boleh kontak cikgu lepas ni ya. Oh. Ha. Okey isu matematik tambahan ini kita tak sempat ulas malam. Mm -hmm. Okey cikgu nak ulas tadi sebenarnya dia orang pun dah tahu eh. Boleh. Soalan susah bila tanya soalan susah. Sebenarnya memang ada arah susah mm -hmm. tapi arah senang pun ada. Yeah. Okey. So tidak cukup masa, memanglah tak cukup masa sebab mm -hmm. awak soalan aras tinggi itu kalau awak banyak buat latihan insya-Allah awak cepat. Mm -hmm. Okey, and then masalah soalan kebat. Selalu kata kebat, cikgu kebat kebat. Kebat tu bukan nak keluar sampai 100 soalan. Yes, yeah, ha, sikit, sikit je. Mm -hmm. Kalau dia keluar separuh daripada slowly kita akan banyakkan soalan kebat, mm -hmm. tapi tak adalah susah sebab dia berkaitan dengan daily life situation. Betul. Okay, So, uh, macam mana cara atasi? Mhm. Mm okay, ini untuk pelajar-pelajar. Tadi cikgu dah ulas ya, cikgu dah bagi tahu. Ini adalah pelajar-pelajar yang memang dia tak boleh, cikgu saya memang pening, saya memang tak boleh buat, saya memang dah give up, mm -hmm. saya memang tak nak buat. Ya. Yeah. Okey. So, kita pilih beberapa topik. Bukan cikgu semua cikgu mm -hmm. uh, admit cikgu yang sama bersetuju dengan topik-topik ni sebenarnya. Ya. Yeah. Okay, apa lagi uh, atasi Belatih. salah satu of course lah. Mm -hmm. Latih soalan-soalan SPM, cikgu rasa memang akan dibuat Buat akan dibuat cikgu kat kami, cikgu dekat Edmax dekat satu Malaysia ni, dekat Malaysia ni yeah. memang akan buat data to be. Baik. Kita akan drilling Memang betul lah okay. end of the day kena drilling nak buat macam mana mm -hmm. kan exam kita, kita kan Kita dah berlatih dengan apa lagi cikgu Okey menjawab soalan-soalan MSBP MRSM right. percubaan Negeri cikgu-cikgu pun cikgu tahu ada yang raizo ada yang pergi fotostat semua mm -hmm. bagi kat pelajar Okey okay. and then pastikan menguasai soalan berbentuk rutin mm -hmm. yang tadi lepas tu Memuasai menguasai penuhnya, sepenuhnya mendapat markah dan topik kegemaran Okey okay. uh, sikit lagi Wani. sikit lagi uh, nak dah nak cakap masa ke Ha ni okey jangan panik sebab aras sekura, kesukaran. Seke, kesukaran soalan bergantung kepada ketetapan dia mm -hmm. ada ratio dia mm -hmm. okey and then kuasai aras mudah dan soalan rutin okey apa lagi dia. sikit lagi mm -mm. antara petua lulus fokus beberapa topik syllabus minimum mm -hmm. ini cikgu sebut tadi okey ada nombor indeks ada penyelesaian segitiga, ataupun ataupun atau linear ataupun motion mm. sekejap eh Hukum linear, persamaan serentak, vektor, taburan kebarangkalian, koordinat geometri ataupun circular measure. Itu, Itu dia Keep Calm and Love Additional Mathematics Sekian sahaja perkongsian daripada Cikgu Rohani Cikgu Wani nak ucapkan terima kasih Buat banyak ya, sudi sama. meluangkan masa Serta memberi pelbagai ilmu Kepada pelajar-pelajar di luar sana Dan Wani nak ucapkan terima kasih Kepada pelajar Sekolah Sultan Alam Shah Putra Jaya Kerana bersama dengan kami Terima kasih Semoga berjaya dalam SPM ya, Mudah-mudahan ikhlas ya. Dan Wani doakan anda di luar sana juga Akan berjaya memperoleh markah yang cemerlang Lebih-lebih lagi untuk subjek Additional Mathematics matematik kertas 2 ini. Baiklah jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan bersama dengan Afiq Syazwan untuk subjek Pendidikan Seni Visual kertas 2 hanya dalam Road to Success SPM 2020. Jumpa lagi. Hai, assalamualaikum. Saya Afifa, kakak kepada Alia Antasha saya mengucapkan selamat maju jaya kepada adik saya Alia dan juga semua calon SPM tahun 2020 buat yang terbaik jangan cepat mengalah dan buat sehabis baik. Okey, masih ada masa lagi untuk kamu belajar, untuk kamu menyiapkan diri untuk menghadapi SPM okey pada 22 Februari nanti. Walaupun adik-adik semua waktu belajar sangat terhad, jangan risau, jangan gabra, buat yang terbaik, buat sungguh-sungguh jangan mudah mengalah okey bye so tak saya sini